Ada orang kata sepak imam itu. Macam mana nak Semoga semuanya diberikan kesehatan, diberikan kelancaran semua usahanya, dan diberikan kebahagiaan dalam menjalani kehidupan ini, apalagi nanti diberikan kebahagiaan di akhirat Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Oke, pada kesempatan kali ini sebagaimana teman-teman sudah melihat thumbnailnya, bahwa program ngaji bareng pada kesempatan kali ini akan diisi oleh salah satu Ustadz Malaysia, yang mana Ustadz Malaysia itu super mantap sekali apabila menjawab beberapa pertanyaan, ya kan, ya. Dan itu membuat kebodohan yang saya miliki lambat laun mulai hilang, teman-teman, ya. Tapi semenjak kita sering mendengarkan ceramah, saya sendiri tuh merasa kok saya semakin bodoh ya kayaknya, ya. Ya begitulah ya teman-teman. Ternyata di dunia ini semakin kita belajar maka kita akan semakin bodoh. Kok bisa ya? Ya itu intinya seperti itu. Karena kenapa? Karena awalnya itu kita tidak mengetahui A, sehingga kita itu belajar A. Maka ketika kita belajar A, kita harus mengetahui B, C, D, dan lain sebagainya, sehingga kita merasa bodoh, ya teman-teman. Oke, biar tidak banyak cakap, pada kesempatan kali ini saya sudah siapkan videonya di sini, ya teman-teman. Video Ustadz Azhar Idrus. Bagi teman-teman yang mau menonton video aslinya, silakan kunjungi ini channel channel Ahizat, ya, Ahizat Ustadz Azhar Idrus, hantaran kawin mahal. Hantaran itu apa? Penyebab, ya, penyebab kawin mahal. Apa gimana? Kasih tahu dong makna atau arti dari hantaran yang sebetulnya ini, teman-teman. Dan seperti biasa bagi teman-teman yang mau ngaji bareng bersama saya, ya, jangan lupa buka mata, buka telinga, dan buka hati. Bismillahirrahmanirrahim. Don't go anywhere, stay here and check it out. Soalan terakhir, mas kahwin kau mahal, susah dah orang lelaki nak bini. Dah mana soalan? Mas kahwin kau mahal, susahlah orang lelaki nak bini. Dah mana soalan? Tak ada soalan. Saya bingung juga nih, apa itu? Jadi gitulah. Nabi kata perkahwinan yang paling berkah, yang paling murah, mas kahwin. Tapi tak embuh. Hak Nabi ni tak embuh. Nak hak ramah tu. Tak embuh. Nak hak ramah tu nak naik harga tu hak orang ramah ni hak bodoh. Orang ramah ni orang jahil. Nah, walakinna aksarana la ya'lamuna zahiran minal hayatid dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Majoriti hak manusia ni, hak ramah ni bapak jahil, Tuhan kata. Faham? Nabi kata ni hak minoriti orang nak. Perkahwinan paling berkat, paling murah belanja. Ingat baik, yang tok harga mahal tu buat apa? Kan dia tu suami nak tanggung dosa anak mung. Ingat kita, aku terimalah nikahnya dengan mas kahwin yang tersebut itu. Bila kita jawab tu, dia jadi isteri kita, bermakna aku tanggunglah dosanya mulai pada saat sekarang. Nak faham baik? Tu. Jadi berat juga ya orang yang menikah itu, ya, bukan hanya sekedar saya terima, ya, tapi juga semua dosa-dosa istri ataupun pekerjaan jeleknya itu kita akan terima semua, ya. Berat juga ini. Tua kita tu, ayah ngatin perempuan, kena reti tu. Bila menantu mu jawab gitu, mu tak pikir dosa, dia pikir dosa pula. Dah apa nak cah mahal-mahal, apa nak tolong pikir dosa anak mu? Betul tak? Hangat bodoh kan. Nah, dia bukan sekali ni je di WPT. Katakan kita murah lah RM1,000 lah mas kahwin. Tak ada hal dah. Pasal bulan-bulan beri pula tak. Wajib beri pula. Makan kena beri 2 kali sehari. Sekali makan kenyang. 2 kali makan kena 2 kali kenyang. Kurang pada tu berdosa. Kalau minum kena beri minum pula sekurang-kurang. Kalau kita ni segelas air, petang segelas pula 2 gelas.
Baju ni ulama kata 2 pasang setahun, daripada atas kepala sampai ujung kaki, dengan scarf, dengan tudung kot luar, dengan baju kurung, baju dalam, kain dalam, jubah kot luar, lepas tu sarung kaki, selipar. 2 pasang setahun, wajib kena bayar. Nah, patut bulan hari-hari makan patut banyak. Kalau sakit wajib beli ubat. Allah. Kalau tak pergi klinik wajib mari doktor di rumah, tak bayar, dosa. Tak ada piti nak beli rumah, wajib sewa. Banyak kena keluar tu. Kok jadi takut yang mau nikah ini ya? Ya banyak juga ya tanggungan kita sebagai seorang laki-laki ya. Wih. Ngeri ni ya. Nah, nak cah mahal-mahal dia tu. Lihat orang gitu belaka. Takkan kita nak buat 4,000, orang lain sini kapal ni 8,000 belaka. La ilaha illallah. Mau ikut apa orang pada ramai-ramai. Dia berlawan, rumah ni 10, rumah ni 12. Rumah ni 13,000. Nah, lain nak puang tu pada batu. Berapa mek? 11,000, 12,000. Dah apa? Dia gini, dia hafal Quran 30 juzuk. Lepas tu tamat ngaji sunang sitah. Apa? Alfiah Ibn Walid ingatlah dalam dada tu. Nah, boleh tahan kira. Deh, ni puang sira tu lebih macam tengok. 10,000. Nah. Basuh kecil tak cuci, hek ni pah dak boleh nak beza, istihadah pun dak kerti nak beza. Asal tubik darah tepek. Tengok tak ada biung lepas kotika. Asal tubik darah tepek. Tengok tak ada biung kotika. Nyanda bahang atas kepala posmeng. Hang. Hukum dak kerti. Asal merah dak semayang. Asal merah dak semayang. Dak bodoh ke cerdik. Bodoh tu dak kerti kau dak bodoh takkan 10,000. Nah, 1,000 sudah ha. Betul tak? 10,000 ni pandai belaka, jahit boleh pandai, baju Melayu, jubah, murak, baju kemeja, boleh buat segala jenis pakaian. 10,000 belanja mas kahwin. Kuih tradisional, akak belauk, tahi itik, tahi minyak, kuih koci, nampak? Boleh belaka. Sip langgang, sip kabu, sip minyak, sip biryani, sip tandori, reti belaka. Sip kabu, sip tandori ni apa aja ni? Nak, sulang boleh, tikang leher boleh, jelujur pandai, kostis pandai, boleh buat bergetuk-getuk pula, boleh gubah bunga. Oh, baru padang 10,000. Nah, comel pula muka, mata sekali selek gitu, rebah 3 ekor nak kucing tengok. Nah, ni mata beleh 8,000. Berapa mek? 10 ha. Jari kaki panjang pendek jari kaki. 10,000. Nah, bukan kita nak ini, tapi kita tak pandang batu. Tak erti bak pekoh semayang, tak erti hukum semayang, tak erti hukum imam tukar dengan hukum Islam. Nak letak 10,000. 1,000 je. Nak perempuan ni, tubik oleh diploma, hak ni ijazah, tak pandang benda. Nah, tengok pada buku resipi, saling jangan hak kutip dalam tenik, hak tulis. Tengok dia buat ketuk lelaki dia. Jepuk. Buat jepuk. Wak jepuk 1,000 dah mas kahwin. Nah, kalau hak 10,000 ni, tok laki tak panggil nama, ketuk meja. Berlari je, tengah basuh, tendang masih masuk, berlari kat tok laki. Tu 10,000, betul tak? Kita makan nasi dia piping tangan ni. Kita balik kerja di piping dah, dia tunggu kat pintu. Kalau kita naik kereta dia tolong buka pintu. Perempuan hak 10,000. Hak mas kahwin mahal. Baru puas hati, kita berhenti tak berhenti kereta tengah jalan tu kedah pintu ni. Tolong buka. Ambil briefcase ni, beg jasbong waktu beg. Piping tangan untuk lelaki. Kalau pakai motor buruk, tolong tokak, tolong cabut topi. Tolong bawa supik lenyap waktu beg. Nah, tu piping. Sila naik bang, nampak? Sila makan bang, bawa pergi ke kursi, terik kursi, biar lelaki duduk. Jangan terik jauh enggak, takut luling pula. Maknanya duduk molek, disilakan makan bang. Kalau mana-mana rasa tak kena, terlebih masin, terlebih tawa, saya minta maaf, saya bagi pula di lain kali. Dia tok laki kecak dulu, baru kita rasa tok laki dah ambil kacang, kita tak akan kacang. Tok laki dah ambil ayam, kita tak ambil ayam. Tu 10,000. Nampak pagi-pagi kita bangun tu tuala dia dah birak kati. Buat gigi duduk dah atas beru. Selipar ngadap bilik air. Bang, 10,000. Mana setuju? Kalau macam tu itu 20 aku bayar. Tidak kata. Tidur kita nak tidur. Orang nak perempuan hak mahal-mahal nak. Dia panggil harga mahal. Kita nak masuk tidur dia tanya, abang masuk pukul berapa?
abang nak masuk pukul 10, pukul 9 dia masuk dah kebah tempat tidur. Oh ni dak boleh ni dak kena dah ni. Kemarin yang pakai dah selimut ni, tukar selimut. Cadar ni, cadar ujung cadar dengan latar ukurnya suka air biar sama. Batas betul molek, kebal letak molek macam dalam hotel. Kan tengok hotel kan bersih kan? Ujung selimut biar sama kaki. Nak, jangan biar dia sebarang bau. Bunga-bunga melor tu kutik atur kat atas batas. Bawah batas mayang daun pandang ni. Faham? 10,000. Nah, ni tu laki masuk tak malang tumbah dak masuk ni. Dak kawan tu mahal dah tadi telur dengan kulit telur makan. Nah. Mek dak masuk. Tengok labu-labi 2 jam. Dah lah tu letak peluk belakang atas katil, nambung tu lelaki. Tengok benda pelayar atas katil. Nah, dengan pasirnya, cari batal nak tidur tengah hari tak ada. Balik nak tidur tengah hari letih ingat, cari batal tak ada. Batal jatuh tanah nak main gocoh ni. Nah, lapang. Gagal bawah tu cari selimut, bahan tai kucing. Nah. Allah, ni macam mana tu kata, kalau kita betul-betul harga mahal, biar mahal sungguh. Macam kereta nak jual kereta kacil, dia nak jual apa? Gini lah kita nak jual dalam 140,000 lah. Siapa dia nak beli? Nah, tak pandang batuk ah. Nak jual 100,000 biar kereta molek, tengok Allah Ferrari. Ni kan 140 berapa mahal? Macam kata kerja. Dia ni nanti nak jual 80,000. Nah, dia pada matu jadi kalau kita nak kata di sini duk tinggi ke harga rasa bagus saja kita masih berapa mas kali hebat dia ada kehebatan bila kita duk hati kalau dengar atau sama pada perintah Nabi SAW sebaik-baik seberkat-berkat yang paling murah ya. Itulah ceramah dari Ustadz Azhar, video yang pertama ya. Ya memang benar ya, apa yang disampaikan oleh Ustadz Azhar Idrus bahwasanya sebaik-baik pernikahan itu ialah paling murah maharnya ya. Karena apabila mahar itu mahal, maka zina itu akan gampang dilaksanakan oleh para pemuda-pemudi ya. Karena kenapa? Karena saking banyaknya mahar yang begitu tinggi ya. Makanya seperti yang Ustadz Abdul Somad sampaikan bahwasanya apabila mahar itu mahal yaitu maka zina akan mudah dilakukan oleh pemuda-pemudi. Kalau misalnya mahar sesuai dengan akhlak yang baik istrinya ya mungkin itu nggak apa-apa. Misalnya istrinya itu alim, terus akhlaknya juga bagus, ketika suami itu melihat istrinya membuat hati adem, damai, tentram, mungkin kalau mahal sih it's okay. Tapi ketika seorang perempuan itu akhlaknya jelek, ilmunya nggak seberapa, tapi mahalnya tinggi, itu kan ibarat kalau misalnya motorsikal ya, ketika motorsikalnya bagus kalau mahal itu mending wajar-wajar aja, tapi ketika motorsikalnya itu jelek, harganya mahal, kan itu tidak wajar ya teman-teman. Jadi sebagaimana Ustadz Azhar sampaikan bahwa sebaik-baiknya mahar yaitu mahar yang paling murah ya teman-teman. Sehingga saya sendiri nggak takut untuk menikah. Kalau maharnya tinggi kan saya agak mikir 2 kali. Tapi enggak, semoga doakan yang teman-teman, semoga proses nanti ketika saya menikah itu diberikan rezeki yang mudah, diberikan kelancaran sehingga saya itu bisa berjalan dengan lancar. Dan yang paling penting semoga calon istri saya itu menjadi perempuan yang solehah, yang takut kepada Allah, yang tidak hubbud dunya tapi hubbul akhirah, orang yang tidak cinta dunia tetapi cinta akhirat Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Oke, kita lanjut ke video selanjutnya yang teman-teman dari Ustadz Azhar Idrus. Ini saya juga siapkan Ustadz Azhar Idrus, judulnya Tok Imam terkena tahi cicak kena sepak. Tok itu apa? Bapak imam ya, bapak atau apa panggilan apa? Tok imam. Terkena tahi cicak ya, tahi cicak ya, berarti kena sepak ya. Ini mungkin imamnya jalan,
terus tahi lalatnya kena sepak, tahi cicaknya kena sepak sama imamnya. Mungkin seperti itu ya teman-teman. Atau salah, tolong diluruskan ya. Sekilas itu saya tanggapan dari video atau judul ini ya. Oke, the next video selanjutnya Ustadz Azhari terus. Bismillahirrahmanirrahim. Baik, ini soalan bab semayang. Soalan terakhir pada malam ini. Udah terakhir ini. Dulu ustaz kata imam sembahyang 3 rakaat subuh tak wajib ikut kalau makmum lupa nak buat apa. Ustaz, kalau kita nampak tahi cicok kena tu imam nak buat guana, ada orang kata sepak imam itu. Macam mana nak Allah, sumpah. Oke, ngerti saya udah ini. Iya ya. Ya Allah. Lucu banget sumpah, ini lucu teman-teman, lawak pada ini. Oh, kita lanjut. mandi junub? Oh, memang dia tak banyak tahu. Ya, bila ustaz nak bagi ceramah di Kuala Kangsar dan umur ustaz sekarang berapa? Order. Ada yang tanya umur nih. Mungkin dulu ustaz kata imam sembahyang 3 rakaat subuh tak wajib ikut. Kalau makmum lupa nak buat macam mana? Dengar molek-molek. Subuh 2 rakaat. Ini syariat. Siapa yang sengaja tambah rakaat haram, berdosa besar. Yang boleh diterima imam tersalah atau makmum tersalah. Tersalah tak ada masalah. Faham? Naik berdiri rakaat ketiga subuh. Hukumnya imam itu tak sengaja, imam tidak berdosa. Makmum pun tak ingat juga, naik juga, makmum pun tak berdosa. Nah, tapi bila masa mana kita teringat, masa tu wajib turun semula. Rakaat 3 Maliki Yaumiddin. Aku 3 dah. Wajib berhenti dan terus turun baca tahiyat akhir. Faham tak? Iya. Makmum yang tahu dah imam 3 ikut juga, makmum tu batal sembahyang. Makmum yang tidak tahu memang tidak batal, tak sengaja. Walaupun setiap subuh mereka akan sembahyang 3 rakaat kerana tidak sengaja. Tapi berat benar kalau tiap-tiap. Ya Allah, kalau sampai setiap malam itu bukan lupa mungkin Ustaz ya. Ada aja Ustaz. Subuh. Lepas tu nak kena sepak dah dia pun. Kalau kita nampak tahi cicok kena tu imam nak buat apa? Ada orang kata kena sepak tu imam itu. Dengar molek, jangan main sepak gitu. Imam kita belakang. Kalau imam itu daripada awal tidak sah, kadang-kadang imam itu awalnya sah, lepas tu jatuh najis. Kadang-kadang lepas daripada sembahyang dah, baru benda yang tidak sah berlaku. Baik, masalah jatuh najis. Tengah sembahyang, tu imam kopiah bersih, tak ada najis. Bersih molek Lepas tu jatuh tai cicok atas kepala tu imam. Maka atas kau mengatakan batal sembahyang apabila tidak dibuang dengan segera. Kita tengah sembahyang, tai cicok kering jatuh atas lengan baju, kita kena buang dengan segera tanpa sentuh. Masih lagi tak batal sembahyang. Jangan biar lu tak cicok, aku nak berabi tahiyat dulu, batal sembahyang. Nampak? Kena buang fauran, segera. Maka tu kalau kita senang dah. Dah lutut imam. Dia imam tengah baca Fatihah. Kita duduk, gerbong jatuh tahi tiku. So gitu tapal lutut imam. Faham? Nak kata ke ni? Nak tegur subhanallah. Subhanallah. Nak kata gitu. Tu imam tahu tak? Subhanallah tu maknanya tahi cicok. Nah, kalau tu imam lebih rakaat memang subhanallah. Iya betul. Nah, dah kalau tak cicok, tu imam mesti mikir kenapa subhanallah. Nah, mesti mikir. Benar. Subhanallah. Jangan subhanallah. Dia tak faham. Nah, pergi ke imam dan buang kopiah dia. Undur balik. No tu, ni bukan saya reka ulama sebut. Benda ni tak ada dalam hadis, ijtihad. Faham ulama fiqh. Pergi buang kopiah dia. Masih bukan disepak ya. Undur balik. Jangan pula tu imam bila ambil kopiah, ambil balik pakai.
Dia bodoh. Gitu. Dia jatuh, oh kopi aku mesti ada lagi. Sumpah lawak banget ini. Itu kena faham kok imam. Nah, ini subhanallah. Setahun lebih tak jadi apa. Subhanallah. Tak jadi apa. Nah, itu kalau jenis yang boleh buang. Kalau yang tidak sah daripada awal dah. Contohnya kita sembahyang pada awal tak perasan kata kita khusyuk kejam mata. Rupanya tu imam pakai kain koyok. Kain koyok daripada awal dah tak sah. Sebab apa? Daripada koyok. awal dah bedah aurat. Sah dah. Oh, kain tak sah dah. Mana boleh tegar dah lagi? Tak boleh tegar dah. Kita buka mata tengoklah tu imam kain koyok kat punggung. Keluar dalam tak bakar. Lubang dia satu lubang. Faham tak? Puing nampak punggung tu imam. Tu imam duk ngaji. Maka daripada awal dah sah dah. Dia kata subhanallah. Kalau kata subhanallah, tu imam tak reti. Yeah. Jangan buat kau ni. Kalau koyok pada awal. Jangan pergi buang air pula. Tu lagi berat. Nak buat macam mana? Cik Imam sudah rosak semayang. Tadi baru jatuh kita buang pongkok. Boleh teruskan semayang. Ini rosak dah. Nak buat mana? Iya, sulit ya. Kalau terlubang ya. Pandai. Duduk ni. Gini. Dah ni awak orang mana? Cerah. Mana pandangan? Apa maksudnya? Nampak macam tak pandai. Ujung saya tak tahu hadiah. Biasa saya tanya gini, saya buat hadiah Lamborghini. Makmum yang nak ganti imam pergi duduk sebelah imam. Faham? Ingat imam bila ada makmum mari duduk sebelah, awak sudah rosak. Imam ni bila makmum ada duduk sebelah, oh makmum aku rosak keluar semayang. Jangan bila makmum mari sebelah mu tolak pula. Dia kira. Jadi kena faham imam. Bukan saya nak ajar imam tak. Bukan saya nak ajar imam tak. Ni saya pun tak pandai. Saya kutip kitab-kitab fiqh. Nak tu cara dia. Macam mana nak mandi junub? Cukup senang. Sailanul ma' ala jami'il badani bin niyah. Lalukan ratakan air seluruh badan yang zahir dengan niat. Bila kita buka paip ujang, sekarang banyak pakai paip ujang. Air pun kena kepala kita dulu. Bila kena kepala, hadir dalam hati kita, mandi yang wajib. Sah. Kemudian peratalah atas dulu apa semua. Segala. Dan duduk biar kemaluan dubur terbuka. Duduk tinggung, yang terbuka kita gonyoh. Faham tak? Kalau berdiri, dia tertutup punggung kita. Celah ni tak kena air. Tidak sah. Bila kita duduk, dia fleksibel. Buka dulu. Kena gonyoh. Faham tak? Betul tak? Ni punggung kita kan nampak sini. Ni dubur. Faham tak? Cepet ya. Bila kita diri tutup. Tutup papang punggung. Ni tak kena air. Tak sah mandi junub. Bersuci kita tidak sah. Bila bersuci tidak sah, semayang sah tak? Tak sah. Ni Nabi kata tanazzahu. Kena bersuci. Ya. Yang kena dalam ekstra kubur. hati-hati ya. Saat ni bersuci tak pandai. Duduk sekejap gonyoh. Dia datang batal kan? Ada wuduk dah. Tak apa, masuk plastik. Tak ada masalah. Gonyoh dengan tangan belakang. Tak ada masalah. Soalan terakhir. Ini bukan soalan berapa umur ustaz. Ini bukan soalan lah. Tak ada kena-mengena. Umur kita ni berapa? Nak jawab. Kalau kabur 80 tua sangat. Tua sikit pada Siti Nurhaliza. Siti Nurhaliza. Siapa? Udah ya. Soalan terakhir. Alhamdulillah ya, itulah tadi ceramah dari Ustadz Azhari. Terus ini bukan ke ceramah ya sih, ini lebih ke tanya jawab ya. Cuma tanya jawab yang terakhir itu sumpah parah banget ya, ngakak banget. Saya itu nggak nyangka loh bakalan seseru itu Ustadz itu menjawab pertanyaan-pertanyaannya ya. Dan juga banyak manfaat tadi. Masya Allah, itu hal yang sulit kita dapatkan apabila kita itu tidak mendengarkan ceramah macam ini ya. Kadang kita tidak
mempunyai pertanyaan seperti itu, tapi sebab mengikuti program macam ini tuh kita bisa, oh ternyata kalau ada kejadian ini maka tidak boleh, kalau seperti ini tidak boleh. Jadi kalau tadi itu kan ketika ada imam ya kan, bingung juga kalau nggak tahu ya, kalau misalnya imamnya itu ada tai cicak ya di kopiah itu kan kita bingung juga, sebagaimana Ustadz praktekkan tadi, subhanallah subhanallah, imam kan jadi bingung. Nah nanti kalau kita ada kejadian macam itu ya kan, kita itu harus ya seperti Ustadz tadi, kopiahnya diletakkan terlebih dahulu, tapi imamnya juga sama-sama tahu, jangan diambil ya macam itu. Terus kalau misalnya pertanyaannya sih juga lawak sih, masa kalau ada tai cicak imamnya mau disepak kan enggak. Ya itulah namanya manusia ya, pasti banyak pemikiran, banyak penemuan juga ya, sehingga terkadang kita juga terhibur dengan adanya hal-hal macam itu ya teman-teman. Tapi juga sangat membantu dan sangat menarik sekali bagi saya dan sangat bermanfaat sekali. Soalnya dari tadi saya tidak pernah tahu ketika ada kejadian macam itu. Terkadang kita itu bisa menjawab hal-hal yang besar, cuma hal-hal yang kecil kita tidak tahu ya teman-teman. Tapi alhamdulillah semoga tetap diberikan keistiqomahan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk selalu bisa ngaji kepada beliau, dan juga beliau tetap diberikan umur yang panjang sehingga bisa banyak manfaat-manfaat ataupun ceramah-ceramah beliau yang bisa diambil hikmah oleh orang-orang sekitar ataupun orang-orang alam dunia ini, seluruh umat manusia yang beragama Islam, karena zaman sekarang begitu mudah untuk mendapatkan itu semua ya teman-teman. Akhirnya saya kira program ngaji bareng saya cukupkan ya, mohon maaf apabila ada kesalahan. Salam untuk semua keluarga di rumah, tetap jaga kesehatan, jaga istirahat, dan juga jaga makan. Akhirnya dari kami, ihdinas siratal mustaqim, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.